Hai, saya AG. Saya nak sarankan kepada diri saya terlebih dahulu, kemudian kepada semua yang menonton sekarang ni, untuk mengamalkan kebersihan. Satu je saya nak sentuh, yang banyak sebenarnya, tapi daripada dalam kereta, sebab saya ada 3 orang hulu balang kecil dalam kereta yang sentiasa bawa sampah. Kadang-kadang tu mula-mula dia orang buang kat luar, tapi bila kita didik anak-anak kita, tak apa, dekat dalam kereta kita letak satu beg plastik untuk kita buang semua sampah tu, letak dalam kereta. Lepas dah settle, berhenti, kita ambil sampah tu, buang dekat tong sampah. Settle masalah. Hey, saya AG menyokong sepenuh-penuhnya usaha SW Corp dan juga KPKT untuk melihat negara kita Malaysia indah, bersih dan sejahtera.